Dan ingatlah ketika Ibrahim meninggikan dasar-dasar atau dinding-dinding Baitullah, maksudnya membinanya yang dapat dipahami dari kata meninggikan tadi, beserta Ismail, atau dihubungkan kepada Ibrahim sambil keduanya berdoa. Ya Tuhan kami, terimalah dari kami amal kami membina ini. Sesungguhnya Engkau Maha mendengar akan permohonan kami, lagi Maha mengetahui akan perbuatan kami. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم Ingatlah ketika Tuhannya berfirman kepadanya, tunduk dan berserahlah diri kamu. Maksudnya, tundukkanlah kepada Allah dan bulatkan pengabdianmu kepadanya. Jawab Ibrahim, aku tunduk dan berserah diri kepada Tuhan semesta alam.